Awesome. Tunggu Mister, tunggu dia Mister. Tunggu dia, tepi dia. Apa ni? Sibuk air. Saya air, saya air tadi. Nah, air kau tak jadi, keluar. Bawa tu, buat nampak betul-betul. Air. Air cepat, cepat. Oh, eh, oh. Segi, segi. Air. Lagi, lagi, lagi. Cepat. Eh apa? Apa ni? Eh lari! Eh lari! Eh lari! Cepat! Cepat! Eh lari! Eh! Eh jalan! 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 Air salah! Air salah! Eh gerak ni! Oh, awesome kah? Awesome kah? Awesome! Awesome! Apa ni? Awesome! Awesome! Yes! Belakang ni stand by, kan saya kat stand by. Ni macam burung ni. Hari tu macam ni. Ni air macam ni, tangan bawah, tangan bawah. Ha. Burung. Burung. Semua ni perlu kemai. Oh. Budak aku tak dulu. Eh. Cepat. Cepat. Apa tu? Batu nang. Ari batu sini. Alah macam ni leh. Kami ha kalau tadi. Siapa yang belum sini? Lama. Kau tu kau.
Eh, jalan, jalan, jalan. Tadi bumbu tadi mana? Tu, sana. Alia, sini. Jumpa saingan. Ay. Batu. Ada batu. Ada. Kebai dah. Lambat. Ah, Jauh sikit. Okey, jalan. Salah. Eh, ayo batu. Ya betul lah. Dia jalan. Dia buat semua batu.